mereka ni adalah cadet, ya, cadet di Universiti Pertahanan Tentera Laut China, yang mana mereka ni akan sedang dilatih untuk menjadi klasi. Dan mungkin satu hari nanti akan menjadi klasi di atas kapal perang yang akan menceroboh kawasan Malaysia. So optiknya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod terbaru KS bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Ini episod 127. Banyak episod kita dah buat, Syaril. Ya. Dan pada episod yang lepas, saya nak buat pengakuan sikit, Syaril. Saya jarang mendengar podcast kita. I don't listen to it. Our episodes. The last episode yang terakhir bersama dengan Dr. Mazhar, saya dengar daripada awal sampai habis. Sebab saya nak dengar balik apa yang dia cakap. Bukan sangat apa yang kita cakap, tapi apa yang dia cakap. Kadang-kadang bila kita buat interview ni, kita tak tangkap sepenuhnya apa yang tetamu kita cakap. Sebab kita nak fikir apa yang kita nak tanya, next question dan sebagainya. Dan saya rasa episod yang berkualiti, ya. Ya, sangat berkualiti. Ya. Memang individu yang sesuai lah untuk membahas topik yang utama iaitu JISB. Tapi sambil tu banyak juga topik-topik sampingan yang juga sesuai beliau ada di Sofa Keluar Sekejap minggu lepas. Cuma saya pelik sebab dalam ruang komentar ramai yang tuduh Dr. Mazhar sebagai satu garnish Jepun, wasabi. Oh ya. Kenapa Mungkin mereka tak tahan pedas kot. Dia tak tahan dengan kepedasan. Saya rasa mungkin kita kena jemput balik Dr. Mazhar untuk episod-episod akan datang. Sebab kita tak sebut yang tu kan. Ya, okay. Sebab orang nak kita tanya pasal wasabi tu. Wasabi tu. Okay. KJ sebelum tu, kecuali KJ nak buat refleksi episod lepas ataupun tak apa kot. Saya rasa episod tu tak perlu kita hurai banyak. Tapi nanti ada topik yang kita sentuh pada yang sewaktu dengannya episod yang lepas. Dan kita boleh bawa balik lah apa yang ulasan Dr. Mazhar cakap. Sebelum kita pergi lebih jauh, KJ, beberapa tahun dulu ada satu konsep yang popular namanya spirit animal. Spirit animal bahasa Melayu apa ya? Tak ada dia tak ada. Tapi rasanya faham kot spirit animal ni apakah haiwan yang sesuai dengan sifat seorang individu. KJ rasa KJ punya spirit animal apa? Ada yang kata tak? Burung hantu. Sebab hantu. Tak tidur malam ke? Mungkin seorang yang misteri. Mysterious. Mistik. Dan sentiasa memperhati. Sentiasa observe. Mungkin lah, tak tahu. I see. Saya rasa spirit animal KJ sekarang ialah meerkat. Meerkat? Saya tadi on the way check. Meerkat bahasa Melayu tak. Saya nampak meerkat juga. Meerkat. Meerkat ni dia macam kat arcade dulu. Yang dia timbul itu bukan mole. Oh, mole eh? Mole. Oh, okey. Yang itulah haiwan yang itu yang mana dia timbul daripada lubang tu. Dan orang pukul tapi dia masuk lubang lain, dia akan timbul balik lubang lain. Sebab ramai yang panas punggung apabila KJ menang sesuatu anugerah tersebut ataupun award itu. Dan saya fikir balik KJ ni macam meerkat lah. Sebab orang cuba pukul tapi dia timbul di tempat lain. Bila pukul itu dia timbul balik di tempat lain. They want to kill you but they can't kill you, you know. So well done. That's my way of saying congratulations. Walaupun saya tak dijemput untuk pergi ke apa-apa event pada hari tersebut, tapi tahniah KJ atas kemenangan DJ terbaik ataupun something like that kan, nama award tersebut. Fun fact. Ni bukan berkenaan dengan benda tu lah, tapi penjodoh bilangan untuk burung hantu dalam bahasa Inggeris. This will blow your mind. It's not a murder, right? Murder of crows. Murder of crows. Don't know. Anybody? Do you know this? Penjodoh bilangan burung hantu dalam bahasa Inggeris. Something of owls. What's that, Bobby? Concert, my God. A parliament. Oh, Parliament of Owls. I see. Parliament of Owls. Dan I used to wear a tie of owls to Parliament.
just to play on that. Yeah. I It's a see. stupid, Okay. you know, Okay. trivia geek. There are only 5 other people Only here. one other person in the world would probably know. Okay. Yeah. Jom kita discuss tentang ASEAN. ASEAN ni. Mungkin kita deconstruct sikit tentang ASEAN ni, Syaril, sebelum kita pergi lebih lanjut. Sebab pendengar, penonton kita semua suka bila kita cakap daripada zero. ASEAN ni benda yang penting. Penting, telah bertanggungjawab pada pandangan saya mengekalkan keamanan dan keharmonian satu rantau yang pada awalnya selepas Perang Dunia Kedua ada orang kata akan menjadi the Balkans of the East. Sebab terlalu pelbagai dengan agama berbeza, bahasa berbeza, budaya berbeza, sistem politik berbeza, ada komunis, ada demokrasi, ada kapitalis, dan atas kertas patutnya bergaduh, tapi Tuhan Allah telah pelihara dan mungkin cara je antaranya adalah melalui organisasi ASEAN ini. Dan mungkin Syaril masih lagi ingat sebagai seorang pelajar politik dan juga sejarah, di ASEAN lah yang tercetusnya teori domino. Bila Barat pada waktu itu melihat kepada Asia Tenggara, ASEAN, dan mereka melihat bahawa ini akan menjadi gelanggang peperangan proksi antara pada waktu itu Soviet dan juga Barat yang dipelopori oleh Amerika Syarikat, dan medan itu sebenarnya telah pun dijadikan perang di Vietnam. Dan konsep domino theory ini adalah kalau Vietnam jatuh kepada komunis, maka ia akan menjadi satu gelombang yang akan menjadikan semua negara-negara di Asia Tenggara sebagai negara komunis. One domino falls, then everything else falls. Dan itu juga telah menjadi perkiraan sewaktu penubuhan ASEAN, supaya ASEAN ini menjadi rantau yang bebas daripada ideologi-ideologi tertentu. So there was a context di mana ASEAN ditubuhkan juga. Cuma sekarang ni ASEAN sudah menjadi a bit of a sweet spot lah. Orang kata ASEAN ni sekarang ni adalah di tempat yang sangat-sangat dicemburui, sebab sekali lagi ada peperangan proksi yang berlaku. Sekarang ni bukan Amerika Syarikat dan Soviet Union, tapi sekarang ni Amerika Syarikat dan China. Dan ASEAN ini dilihat sebagai sweet spot ataupun tempat yang banyak mendapat faedah daripada ketegangan ini, disebabkan orang enggan untuk memilih antara Amerika Syarikat dan China, dan banyak tumpuan pelaburan, tumpuan diplomasi, tumpuan segala-gala tumpuan diberikan kepada ASEAN pada masa ini. So I think ASEAN adalah maybe regional grouping yang merupakan flavor of the year, dan ini memberi peluang kepada kita pada tahun depan. Kenapa, Syaril? Kerana Malaysia akan menjadi pengerusi ASEAN 2025. Dan sebelum kita bercakap tentang peranan Malaysia dan apa harapan kita sewaktu kita mempengerusi, mungkin salah satu lagi perspektif tambahan daripada apa yang kita dah borak je, ialah ASEAN ni juga mengingatkan kita pentingnya benda asas, iaitu pentas untuk dialog antara negara berbeza. Mungkin kadang-kadang saya pun bersalah dalam hal ini. Saya mengharapkan ASEAN menjadi satu entiti yang lebih bercita-cita tinggi, beraspirasi tinggi, more ambitious, dan bukan hanya semata-mata menjaga keamanan. Tapi bila saya balik fikir dan saya baca sejarah KJ, saya rasa dialog antara negara tu sebenarnya benda yang mungkin kita kadang-kadang take for granted. Tapi dengan adanya entiti seperti ASEAN ini, pelbagai jenis dialog di setiap peringkat berlaku. Bukan hanya antara ketua negara, ketua kerajaan, betul, tetapi juga dalam jawatan kuasa lain. Jadi benda ni kita take for granted sebab kita rasa tempat lain ada. Tapi contohlah India Pakistan takkan ada benda macam ni. Ataupun Asia Selatan lah, India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka. I don't think they have anything macam ASEAN, right? Ataupun rantau-rantau lain. Jadi kita sebenarnya bernasib baik dan bertuah ada dah entiti ni yang diwujudkan oleh bapa kemerdekaan kita dan bapa-bapa kemerdekaan negara-negara serantau. Ya, sebab ASEAN ni walaupun keahlian dia 10 negara Asia Tenggara, tetapi dia ada 10 dialog partners. So dialog partners ni adalah rakan-rakan dialog yang akan datang ke sidang kemuncak ASEAN, Australia, Canada, China, EU, Kesatuan Eropah, India, Jepun, New Zealand, Republic of Korea, Rusia dan juga Amerika Syarikat.
dan ini menyumbang kepada betapa pentingnya ASEAN kepada mereka dan juga betapa ASEAN ini bukan inward looking tetapi sebenarnya satu rantau yang sentiasa outward looking dan ini banyak membantu ahli-ahli ASEAN untuk menerima pelaburan, meningkatkan perdagangan bukan hanya di kalangan negara-negara ASEAN tetapi juga dengan dialog partners dan juga pasaran yang lain. So kita sebut tentang ASEAN ni sebab baru saja tamat sidang kemuncak ASEAN di Vientiane di negara Laos. Negara Laos ni satu-satunya negara ASEAN yang saya tak pernah pergi. I've been to all the ASEAN countries except for Laos. I think I'm the same lah. Yeah, I think I've been everywhere. Yeah, I'd really love to go to Laos. Laos is the only landlocked country in ASEAN. Yeah, dia tak ada pesisiran pantai. Anyway, so kita baru saja tamat sidang kemuncak ASEAN. PMX telah mainkan peranan yang penting di mana telah membuktikan bahawa Malaysia ni sudah bersiap sedia untuk mengambil alih pengerusi ASEAN pada tahun depan. Ada yang kata kita jadi pengerusi ASEAN ni sebab PMX, tapi the fact is pengerusi ASEAN ni ikut giliran di rotation. So but good timing for him dan good timing for him untuk mempamerkan antara skill yang ada pada PMX Datuk Seri Anwar adalah of course dari segi hubungan antarabangsa, dari segi menjadi seorang yang bercita-cita untuk memainkan peranan yang lebih besar bukan hanya dalam negara tetapi di rantau Asia dan juga di pentas dunia. Antara tema yang penting dan juga antara perkara yang penting yang telah pun ditegaskan oleh PM adalah bagaimana mungkin memberi bayangan di bawah pengurusi ataupun di bawah Malaysia sebagai pengurusi ASEAN tahun depan, beliau akan tekankan kepada diplomasi untuk menyelesaikan ketegangan dan masalah. Sebab bagi beliau, mungkin PM sekarang ni melihat bahawa the situation where we get the most, Malaysia mendapat yang paling banyak adalah keadaan di mana yes, mungkin berlaku rivalry antara China dan Amerika Syarikat, tetapi di mana rantau ini aman. Dia tak nak melihat ada escalation, dia tak nak melihat ada apa-apa masalah terutamanya di Selat Taiwan dan sebagainya. So dia memang meletakkan penyelesaian diplomasi serantau itu sebagai asas dan mungkin ini juga adalah satu strategi yang bagus sebab let's face it, contoh dari segi ketegangan yang wujud di Laut Cina Selatan antara negara China dan juga negara-negara lain, we cannot compete in terms of naval assets, kan? So Malaysia strongest suit ataupun kekuatan Malaysia adalah pada pendekatan diplomasi kita. Apa pandangan Syaril berkenaan dengan strategi PM untuk meletakkan diplomasi sebagai teras utama Malaysia Championship Malaysia tahun depan? Saya fikir ia pendekatan yang tepat. Dalam satu sudut, semua orang yang jadi pengurusi pun saya rasa kalau dalam keadaan sekarang dia akan cakap benda yang serupa. Yang menjadi cabarannya, sudut lain ialah kemampuan PMX dan Malaysia untuk menunjukkan bagaimana diplomasi di bawah kepengerusian Malaysia ni akan menjadi lebih efektif dalam beberapa perkara. Satu ialah perkara dalaman ASEAN dan satu perkara luaran. Kalau saya boleh kata eksternal. Saya nak sebut yang eksternal dulu KJ sebab dah sebut tadi tentang persaingan antara dua kuasa besar, paksi Amerika Syarikat dan paksi China misalnya. Ada risiko dan ada kecenderungan untuk kuasa-kuasa besar ini bypass ASEAN. Yang kita pernah sebut perkara ini. Adakah di bawah Malaysia kedudukan dan entiti ASEAN itu boleh diketengahkan supaya risiko bypassing ini terus kepada negara-negara individu ini menjadi lebih kecil lah di bawah kepengurusian PMX. So ini satu cabaran kemampuan dia untuk cakap ke Amerika Syarikat dan cakap kepada China dan kuasa-kuasa luar lain yang menjadi dialog partners ataupun menjadi orang dan pihak berkepentingan dalam rantau kita ini bahawa dalam urusan-urusan yang mustahak dan besar, bukan please lah, you must go through ASEAN and use this platform. Di samping kita tak boleh halang negara-negara individu dalam ASEAN ni mempunyai perjanjian ataupun kesefahaman yang individu bersama dengan sama ada Amerika Syarikat, China ataupun kuasa lain. Kita sedia maklum contohnya Singapura dan Filipina dalam hal pertahanan very close to America dan negara-negara lain tertentu closer to China, kan. So
ASEAN tu jangan sampai dia jadi hanya tempat berbincang tetapi keputusan tak melaluinya. So ini benda yang berpanjangan dan PMX ada peluang untuk put his foot down a bit more lah untuk tunjukkan ASEAN is central. Kedua ialah the internal problem, dan yang sangat-sangat jelas ialah isu Myanmar lah. Dan adakah di bawah kepengerusian Malaysia boleh ada kemajuan dalam ASEAN 5-point consensus berkenaan dengan Myanmar yang masih belum dimajukan pelaksanaannya pada pandangan saya. Ya, saya rasa ada bila sebuah negara mengambil alih sebagai pengerusi ASEAN, dia kena meninggalkan satu legacy dari segi waktu dia jadi pengerusi. Dan sudah pasti Malaysia bukanlah sebuah negara kecil dalam ASEAN. Kita antara negara yang paling berpengaruh dalam ASEAN. Mestilah kita sekarang ni dah berfikir apakah strategi dan juga apakah legacy, key take away yang kita nak selesaikan sewaktu menjadi pengerusi ASEAN. Saya cadangkan beberapa perkara. Yang pertama ni adalah mungkin boleh ada satu usaha untuk memuktamadkan the Code of Conduct in the South China Sea. Code of Conduct ini sudah lama dibincang, belum dapat dimuktamadkan, tetapi perlu ada. Dan Code of Conduct ini mestilah berasaskan kepada undang-undang antarabangsa, terutamanya UNCLOS, sebab jika kita tidak ada satu Code of Conduct, freedom of navigation dan sebagainya, maka ini akan menjadi flashpoint yang sangat-sangat bahaya yang boleh meningkatkan ketegangan di Laut Cina Selatan. Dan Laut Cina Selatan ni perairan yang sangat penting bagi dagangan dan juga perkapalan kargo dan juga mineral yang ada dalam Laut Cina Selatan, maksudnya gas, minyak dan sebagainya. So saya nak melihat bahawa jika boleh, kalau kita boleh selesaikan waktu Malaysia jadi pengerusi, lebih baik. Kalau tidak, almost take it to the finish line. Yang kedua adalah bagaimana kita nak meningkatkan lagi penyelarasan regional supply chain. PM selalu sebut regional supply chain. So regional supply chain ni maksudnya kita menggunakan ASEAN, semua negara dalam ASEAN sebagai rantaian bekalan kepada dunia. So maksudnya bila ada masalah antara Amerika Syarikat dengan China, ramai yang datang ke sini, kita promote bukan hanya Malaysia tetapi kita promote ASEAN as the regional supply chain. Contoh mungkin JEZ, Johor Economic Zone, dengan Singapura boleh dijadikan sebagai satu contoh regional supply chain. How one investment, ada benda yang ada di Singapura, ada benda yang ada di Malaysia, dan kita boleh replicate untuk negara-negara lain seperti mungkin Thailand, Indonesia. Ketiga adalah digital integration. So nak muktamadkan Digital Economy Framework Agreement di mana ada interoperability, ada satu standard cyber security yang mantap supaya dia jelas across ASEAN, dan increase participation of small businesses dalam dunia digital. Mungkin Malaysia boleh menjadi antara negara yang mempelopori usaha ke arah peningkatan perusahaan digital di ASEAN. Dan keempat adalah pembangunan satu visi sudah ada pun, tetapi ASEAN Grid untuk tenaga, terutamanya tenaga clean energy. Kita gunakan Sarawak dan Sabah sebagai exporter of clean energy dan masuk ke dalam ASEAN Grid, dan dia boleh memberi bekalan tenaga hijau ini kepada Singapura, kepada Kalimantan, kepada Filipina. So I think these are 4 suggestion lah daripada saya. Mungkin saya nak tambah. No, saya rasa 4 yang cukup tepat KJ gariskan. Saya cuma nak double down sikit on the third one. Digital Economy Framework Agreement, perjanjian kerangka ekonomi digital, yang diunjurkan boleh menggandakan saiz ekonomi digital di ASEAN ni daripada 1 trilion ke 2 trilion dalam masa 10 tahun atau kurang 10 tahun. Ini antara legasi yang kalau boleh dibuat pada tahun depan dan betul-betul ditandatangani dan dimuktamadkan, saya fikir boleh jadi antara legasi yang bertahun-tahun dan berdekat-dekat orang akan ingat bahawa di bawah Malaysia lah benda ni cross the finish line, untuk menggunakan istilah KJ tadi. Sebab kalau dah buat benda ni, KJ sebut tadi interoperability, kemampuan
sebuah perniagaan untuk menggunakan sistem yang serupa lah, kita ambil bahasa mudah, antara negara. Sebab ASEAN ni antara masalah kita sebagai entiti ekonomi KJ, kalau kita bandingkan dengan contoh Kesatuan Eropah, ialah kepelbagaian dan perbezaan yang terlalu ketara antara negara bila bercakap tentang perundangan dan juga regulation. Saya faham kita tak boleh capai kesepakatan yang 100% seperti Kesatuan Eropah. Kita tak diwujudkan seperti itu. Dah banyak legacy, sejarah dan sebagainya. Correct. Dan keadaan negara yang berbeza dan sebagainya, faham. Tapi kalau boleh dipendekkan atau dikecilkan jurang yang sekarang ni wujud antara negara, saya rasa boleh unlock value yang sangat tinggi untuk IKS di Malaysia lah. Kita fikir kita punya negara. Bayangkan kalau mendapat akses pasaran yang lebih mudah untuk PKS kita kepada negara-negara dalam ASEAN ni, memang kita untung dan orang lain pun untung. Di negara lain dapat akses kepada kita dan sebagainya. Misalnya QR code pun lah. QR code tu sendiri pun kita pernah bincang begitu sukarnya untuk dapatkan keselarasian untuk seluruh negara dalam ASEAN ini. Jadi itu saya rasa satu perkara yang mungkin tak nampak macam benda besar berbanding dengan kita cakap Laut Cina Selatan ataupun ASEAN Grid, tapi this is one of those things I think in 20 years kita akan ingat. Mungkin last berkenaan dengan ASEAN ini adalah posture ni pendirian Malaysia bila menjadi pengurusi ASEAN tahun depan vis-a-vis berkenaan persaingan antara Amerika Syarikat dan juga China ni. Sebab kalau saya boleh guna satu istilah untuk saya describe pendekatan PMX adalah balancing. Dia pakar dalam pendekatan untuk mengimbang antara kedua-dua. So baru ni kita tengok dia bertemu dengan Anthony Blinken, Susah Negara ataupun Menteri Luar daripada Amerika Syarikat. Jadi macam mana Syaril nampak di bawah PMX tahun depan? Adakah dia akan terus dengan usaha untuk mengimbang this very delicate balancing act, ataupun adakah dia akan mungkin dia akan memilih untuk lebih ke satu side? Saya fikir kalau saya punya spekulasi lah, saya rasa Malaysia dan PMX juga masih mahu seimbang dan menjadi actively neutral. Mungkin ada pengaruh apa yang berlaku tak lama lagi pada bulan November, pemilihan Presiden Amerika Syarikat. Saya tak boleh katalah dia suka mana-mana individu, tapi apa yang berlaku selepas bulan Januari bila Presiden baru ambil alih itu boleh juga mempengaruhi. Kemudian apa yang berlaku di Gaza mungkin juga akan terus mempengaruhi. Tapi kalau kita tolak tepi faktor-faktor tersebut, saya fikir dia nak buat keseimbangan yang seberapa banyak seimbang dia boleh buat. Ya. Cuma balik kepada isu Laut Cina Selatan ni, saya rasa di situlah yang mungkin akan ada sedikit dilema. Sebab ada yang berpendapat bahawa kadang-kadang pendekatan Malaysia ini terlalu lembut. Of course, kita tak ada kemampuan untuk mungkin berdepan dengan aset tentera laut dan juga Coast Guard daripada China. Dan ada yang minta supaya kita lebih tegas, terutamanya apabila berlaku pencerobohan. Dan kita tahu ada beberapa pencerobohan yang telah pun berlaku di Laut Cina Selatan. How do you think PM handles this? Saya tak ada jawapan tuntas KJ, dan mungkin saya nak lontarkan satu pandangan yang sedikit kontroversi tapi tak ada jawapan pun, iaitu sebenarnya Malaysia, kita punya keadaan dalam Laut Cina Selatan ni sedikit tersepit lah. Sebab kita macam KJ kata jauh lah nak ada aset ketenteraan yang boleh menyaingi, dan kita bukan nak minta itu pun. Pada masa yang sama, apakah leverage kita terhadap China? Kita takkan mahu terlalu dekat dengan Amerika Syarikat, sebab itu yang obvious cara lah untuk lebih keras dengan China ialah bersama dengan pesaingnya iaitu Amerika Syarikat, dan saya rasa Malaysia tak nak pun buat benda itu. So sebenarnya dari segi option space kita,
macro view lah, agak kecil sebenarnya. I don't know KJ if you agree or you think there's more options for us, but I think it's about managing lah, mengurus benda yang mana sebenarnya kita dalam keadaan yang agak defisit, agak lemah. Beberapa tahun dulu ada satu Menteri Pertahanan China, saya rasa dah bukan lagi Menteri Pertahanan sekarang. Dia pernah kata ayat ni kerja saya ingat. Dia kata pada semua negara ASEAN, you are all small countries and we are a big country, and that is a fact. So kadang-kadang China ni dia terlepas cakap sebenarnya apa yang dia rasa, iaitu I'm the big boss lah in this neighborhood. I'm the top dog. And you guys boleh buat lah apa, but actually you are small countries. Ya, yeah. Dan saya rasa biasanya bila kita, Syaril tanya tadi, what leverage do we have? Apa yang kita boleh buat untuk kita berdepan dengan China lah, terutamanya bila berlaku benda macam ni. Selalunya counter tu akan melibatkan pesaing dia, Amerika Syarikat. Tapi dalam keadaan hari ni kita tersepit sebab kita tak nak dilihat terlalu rapat dengan Amerika Syarikat sebab apa yang sedang berlaku di Timur Tengah, di Gaza dan sebagainya. So saya melihat yes, we have to stand up on our own. Sebab itu ASEAN penting untuk kita mendapat kata putus daripada semua negara-negara ASEAN, yang mana I have to say Vietnam dengan Filipina mempunyai pendirian yang sedikit lebih tegas daripada kita berkenaan dengan pencerobohan daripada China ni. But I wonder is because dia orang tak berapa segan untuk friendly dengan Amerika Syarikat berbanding kita. Filipina especially lah. And Vietnam now has a strategic partnership dengan Amerika Syarikat. Mungkin begitu, tapi even before this sebelum tercetusnya pusingan genocide yang kali ini, kita pun lembut dengan China. So of course dalam kamar perbincangan diplomasi dan sebagainya, saya yakin bahawa diplomat-diplomat kita tegas dalam pendirian dia. Cuma sama ada kita perlu untuk bawa ketegasan itu lebih kepada domain orang ramai lah. Sebab kita sangat berhati-hati bila in public berkenaan dengan China. Bila terkeluar dibocorkan surat diplomatik daripada China tempoh hari, kita we didn't respond to it. Kita cakap bahawa kita akan siasat siapa yang bocor. Satu, yang kedua, kita akan tangani benda ni secara diplomasi. So kadang-kadang negara ni dia kena tunjuk bahawa dia ada taring jugalah, dan tidak sentiasa cuba bawa di bilik perbincangan. Sebab if we do that too often, saya risau kita kena bully nanti. So mungkin kita kena fikir tentang perkara ini dan juga nyatakan dari masa ke semasa pendirian Malaysia, which is that tuntutan China berkenaan dengan 9 dash line ini adalah tidak sah dari segi undang-undang antarabangsa. Dan kita perlu nyatakan dengan tegas bila berlaku pencerobohan terhadap kawasan EEZ dan perairan kita. Okay. Yep. Speaking of people and optics. People and optics. Apa yang berlaku di Pulau Pinang baru-baru ni, ada satu program yang telah pun mencetuskan perbincangan dan juga kecaman, dan juga telah mendapat reaksi dan penjelasan daripada kerajaan. Ini berkenaan dengan satu program yang berlaku di sebuah sekolah di Pulau Pinang, yang mana ada kehadiran apa yang dikatakan sebagai pelajar-pelajar universiti di Sekolah Menengah Swasta Chung Ling, Pulau Pinang, dan pelajar-pelajar tersebut pakai uniform tentera laut China. Syaril ada baca berita ni? Ada baca. Ya. Dan itu telah pun menimbulkan kecaman disebabkan semua yang kita bincang tadi. China walaupun rakan strategik Malaysia, tetapi kalau ada satu benda yang menjadi masalah antara Malaysia dan China adalah sebenarnya apa yang sedang dibuat oleh tentera laut mereka di Laut Cina Selatan. Dan bila berlakunya satu program di mana kadet, mereka ni bukan pelajar universiti biasa. Jadi Menteri Pendidikan tak betul. Mereka bukan pelajar universiti biasa. Mereka ni adalah kadet, kadet
di Universiti Pertahanan Tentera Laut China, yang mana mereka ni akan sedang dilatih untuk menjadi kelasi. Dan mungkin satu hari nanti akan menjadi kelasi di atas kapal perang yang akan menceroboh kawasan Malaysia. So optiknya memang tak bagus lah. Walaupun penjelasan dibuat bahawa ini just program diplomasi biasa, pertukaran budaya dan sambutan ulang tahun ke-50 hubungan diplomatik antara Malaysia dan China. Dari segi optiknya mungkin ada banyak lagi benda yang kita boleh terima dan boleh dijadikan sebagai pertukaran hubungan diplomasi dan sebagainya. Kalau tentera laut dengan tentera laut saya rasa tak ada masalah, tapi kalau kadet kelasi tentera laut China ni pergi ke sekolah, dia memang optik dia tak jaga sensitivity lah. That's my view. Sama pandangan. Tak adalah kita nak memperbesarkan isu ni, tapi shouldn't have happened kot. Shouldn't have happened. Dan, ada banyak benda lagi yang boleh kita cari kan. Yang untuk meraihkan 50 tahun itu kita setuju, tapi mungkin bukan cara inilah. Tapi saya rasa bukanlah benda yang terlalu serius, cuma kalau boleh lebih sensitif pada masa depan tentang hal-hal sebegini dalam konteks yang kita dah bincangkan tadi. Ya. Okey, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 127 Keluar Sekejap. Kita nak masuk ke beberapa topik yang panas juga, KJ. Dan kita nak mula dengan satu isu yang sebenarnya disentuh sedikit sebanyak oleh tetamu kita minggu lepas, Dr. Mazhar. Dia tak sebut secara jelas, tetapi topik-topik yang dibincangkan tu memang menyentuh dan menjurus kepada apa yang kita nak bincang ini, iaitu rang undang-undang Mufti Wilayah Persekutuan 2024 yang akan dibentangkan untuk bacaan kedua dan ketiga pada mesyuarat Parlimen kali ini selepas telah mendapat persetujuan Kabinet. RUU ini dah mengundang pelbagai reaksi, spekulasi dan juga respon yang pelbagai daripada pelbagai pihak. Atas kertas dia bertujuan untuk memperkukuh institusi kefatwaan dengan memperjelas, dia buat beberapa perkara RUU ini. Pertama, memperjelas peranan dan bidang kuasa mufti dan jawatan kuasa fatwa dalam proses mengeluarkan sesuatu fatwa di wilayah persekutuan Putrajaya, Kuala Lumpur dan Labuan. Itu hal pertama, proses untuk keluarkan fatwa. Okey. RUU ini juga nombor 2, memberi kuasa untuk mewujudkan jawatan kuasa falak syari'i, jawatan kuasa melihat ruqyah hilal dan jawatan kuasa pengawasan pengajaran agama Islam dan perundingan akidah. Ini dah mula masuk ke elemen-elemen yang lain berkenaan dengan RUU ini, kerana ia dah mula menyentuh apakah definisi Muslim dan agama Islam dan akidah yang dibolehkan di Malaysia. Dan saya rasa itu yang disentuh oleh Dr. Mazhar. KJ, ini satu topik yang sensitif, tapi kita tidak lari daripada topik yang sensitif di Keluar Sekejap. Kita nak kupas, kita nak ulas dengan segala kerendahan hati bahawa kita bukannya manusia yang sangat-sangat berilmu, tetapi kita mempunyai pandangan sebagai orang Malaysia dan orang Muslim berkenaan kesesuaian ataupun sebarang kekhawatiran yang telah pun dizahirkan bukan hanya oleh kita tetapi oleh pihak-pihak yang lain. Apa yang KJ rasakan? Pertama, tentang yang saya sebut awal tadi, memperjelas proses mewujudkan fatwa. Saya rasa benda tu okey. KJ sependapat ataupun di situ pun ada kekhawatiran sebelum kita pergi ke yang kedua itu? Yang kalau tujuan akta ini ataupun rang undang-undang ini adalah untuk perkemaskan proses untuk mengeluarkan fatwa, saya rasa ia menepati tujuan. Ya, kalau di bawah Akta 505 yang sedia ada, Akta Pentadbiran Undang-Undang Islam Wilayah Persekutuan 1993, mufti boleh mengeluarkan fatwa secara sendiri dan mewartakannya tanpa perlu mendapat persetujuan jawatan kuasa fatwa. Dia hanya perlu bincang dengan jawatan kuasa perunding hukum syarak. Dan bawah RUU ni, setiap fatwa yang hendak dikeluarkan perlulah dipersetujui oleh jawatan kuasa fatwa dan mendapat perkenan yang Di-Tuan Agong sebelum boleh diwarta dan dikuatkuasakan. So kalau kita lihat dari segi proses, dari segi sistem,
itu lebih baik daripada yang sedia adalah. Sebab dia ada elemen perlu dirujuk, elemen mendapat perkenan, so dia melalui pelbagai lapisan sebelum fatwa itu dapat dikeluarkan dan diwartakan. So ada semak dan imbang lah dari segi adanya satu fatwa. Tetapi dari sudut yang lain pula, saya rasa kita kena tengok dari segi kebimbangan yang telah pun disuarakan oleh pelbagai pihak, termasuk Dr. Mazhar pada episod yang lepas, iaitu takrifan Ahli Sunnah wal Jamaah. Sebab apa yang menjadi masalah di bawah rang undang-undang ini ataupun kekhawatiran yang telah pun disuarakan oleh Dr. Mazhar dan dizahirkan oleh Raja Perlis sendiri, iaitu adakah kita setuju bahawa ada takrifan yang khusus dari sudut akidah Al-Asy'ariyah, Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah, dari sudut mazhab dan juga dari sudut tasawuf. That's the question. Adakah kita bila kita nak menginstitusikan agama ni, adakah sampai tahap di mana kita sempitkan soal akidah ataupun soal takrifan Ahli Sunnah wal Jamaah? So kalau ada orang yang tak mengikut ini sepenuhnya, maka dia tidak boleh dikira sebagai Muslim di Malaysia lah ataupun di wilayah persekutuan. At least that's the kesan tu, begitulah. Walaupun dalam hati kita tak tahu, tetapi katalah orang itu kata saya tak setuju. Katalah macam Dr. Mazhar kata, giliran Perlis nanti untuk menjadi Yang di-Pertuan Agong, sedangkan Perlis pernah menyatakan bahawa tak setuju dengan takrifan ini, adakah menganggap bahawa Raja Perlis nanti bila giliran baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong, dia tidak boleh menjadi ketua agama di wilayah persekutuan, sebab Agong dia bersemayam di wilayah persekutuan. So what happens then? Itu dari segi dia punya kesan dalam kes tersebut lah. Tetapi yang lebih umum adalah adakah kita sudah sampai tahap di mana dalam bab istilah bahasa Inggeris, the bureaucratization of Islam has reached the stage where we have such a narrow definition of who we are as Muslims. Saya rasa itu yang paling mustahak yang KJ telah zahirkan ini. Satu dari segi praktikal yang awal tadi, tapi yang last KJ sebut tu. Sebab ia balik kepada itulah. It's a fundamental question. Soalan yang asas. Adakah sampai tahap kita menjadi rakyat sebuah negara, warga negara sebuah negara, dan soal akidah itu ditentukan oleh negara itu? Saya terus terang, saya tak selesa je. Sebab bagi saya faham di Malaysia bukan seperti negara-negara tertentu yang mana Islam minoriti, dia tidak ada institusi keagamaan seperti mana kita ada. Kita tak pernah bersetuju tentang soal, bahasa Inggerisnya separation of church and state. Kita tidak membezakan atau tak mengasingkan agama dan institusi keagamaan daripada operasi sesebuah negara bangsa itu dan operasi kerajaan. So saya faham dan saya terima, tapi saya fikir kena tanyalah soalan asas ni, sampai tahap mana yang kita nak beri kuasa kepada entiti yang diisi oleh individu, manusia, untuk menentukan apa yang menjadi sesuai definisinya sebagai Ahli Sunnah wal Jamaah dan therefore Muslim dalam konteks Malaysia. Sebab dia ada implikasi besar, bukan dari segi implikasi praktikal saja, tetapi dalam konteks di mana Malaysia, di mana agama, identiti agama tu memang ada dan wujud dalam kerakyatan kita, Melayu Islam, saya rasa kena berwaspada dan kena beri ruang untuk ada kepelbagaian dalam cara kita mendefinisikan Ahli Sunnah wal Jamaah itu. Ya. Sedangkan kepelbagaian yang kita sebut ini dah memang wujud. Bukannya saya kata kita kena izinkan contoh kepercayaan Syiah masuk. Tidak. Ya. Ini benda yang dah sedia ada. So kenapa kita nak sempitkan benda yang dah memang menjadi dah menjadi ramuan sedia ada dalam Malaysia ni dan tak mengganggu pun. Itu satu perkara asas KJ. Kedua ialah saya kena
saya kena zahirkan jugalah perasaan kecewa saya kerana di sinilah akal, intelek tokoh-tokoh agama kat Malaysia ni kat sini. Sedangkan KJ, umat Islam ni mempunyai masalah dan cabaran yang jauh lebih besar. Tapi di sini kita argue. We're not talking about Gaza. Kita tak cakap tentang ekonomi Islam. Kita tak cakap bagaimana kita nak menyaingi kuasa-kuasa besar. Kita duk bergaduh ataupun duk debat isu ini yang saya rasa menjadi almost isyarat, menjadi simbol kepada why the Muslim Ummah is weakened. Ya, saya rasa soalan sempit macam teologi ni tidak sepatutnya menjadi tumpuan kerajaan pada hari ini. Sebab tak ada masalah pun selama ini. Kalau ada satu tarekat ataupun ada satu kumpulan yang memang jelas melanggar akidah, kita setuju, ambil tindakan. Sebab kita adalah negara di mana state interpretation ataupun state sanction majority adalah ahli sunnah wal jamaah mazhab Syafi'i. Okey, tak ada masalah. Tetapi bila nak disempitkan lagi mazhab Syafi'i, more, saya rasa itu dah that's gone beyond the encroachment yang saya rasa acceptable, yang boleh diterima. Dan saya rasa ia juga akan ada kesan kepada kualiti pemikiran ulama kita, kualiti pemikiran kita sebagai sebuah negara bila kita terlalu narrow dari segi takrifan kita, dan juga mungkin akan sekat pembangunan pemikir-pemikir Islam daripada Malaysia yang boleh menyumbang bigger questions of the day, sebab dia hanya nak melihat satu saja aliran, satu saja worldview, satu saja tradisi. Saya percaya antara kekuatan agama kita adalah khazanah ilmu yang datang daripada pelbagai latar belakang intelektual yang menyumbang kepada pembangunan Islamic thought as we know it today. Dan ini bercanggah dengan contoh deklarasi aman yang pernah dibuat oleh ramai pemimpin-pemimpin Islam termasuk alim ulama dan sebagainya. I think PMX himself is a signatory to the Aman Declaration, right? To recognize and to celebrate different schools of thoughts, schools of thought in Islam. Dan ada yang mungkin kata kalau duduk kat Malaysia buat cara Malaysia lah, kalau pergi tempat lain buat cara tempat lain. That itself is for me a fundamentally a philosophical almost contradiction. Sebab Islam kan satu agama yang universal, sejagat. So okay, saya faham menyesuaikan diri di suatu tempat, tapi negara ini pun a social construct. It's a human. Diwujudkan oleh manusia ni, bukan wujud-wujud je bumi. Bila Allah Ta'ala dah wujudkan dunia ni, dah ada Malaysia dah tak. Dan negeri dan border negeri ni dibuat oleh siapa? Dibuat oleh manusia. So janganlah sampai perkara ini dibuat seolah-olah ini adalah mutlak dan tak boleh diargue. Saya rasa tak sesuai. So kita bincang benda ni sebab minggu depan Parlimen akan bersidang. Dan dikatakan bahawa RUU ni sudah pun mendapat persetujuan Jemaah Menteri. Dah dapat persetujuan Jemaah Menteri. Maknanya sebuah rang undang-undang sebelum dibentang di Parlimen mestilah mendapat persetujuan Jemaah Menteri, sebab rang undang-undang ni akan dibentang oleh kerajaan atas nama kerajaan sedia ada. Tetapi dalam hal ini dimaklumkan bahawa belum lagi mendapat persetujuan daripada Majlis Raja-Raja. How can? Sebab memang ada bantahan daripada seorang, daripada Raja Melayu. Jadi ini akan menimbulkan masalah. Saya tak pasti macam mana kerajaan nak cuba tangani bantahan tersebut. Bantahan yang serius because one of the 9 rulers. Dan sama ada digugurkan section itu. Dan yang lain boleh jalan lah untuk memantapkan lagi proses keluaran fatwa dan sebagainya. Saya rasa tak ada masalah. Tapi ini kita akan melihat pada minggu depan apa yang akan berlaku di Parlimen, sama ada rujukan section itu akan dikeluarkan ataupun tidak. So kita lihat, tapi saya rasa pandangan KJ dan Syaril agak jelas lah, dan terpulang kepada penonton untuk buat tafsiran sendiri. Tapi
niat kita saya rasa jelas. Apa yang kita mahukan daripada tokoh agama kita dan apa yang kita rasa sesuai untuk institusi Islam dalam kehidupan kita sebagai Muslim di Malaysia. Yeah. Okay. Still on this topic, related somewhat, berkenaan dengan cuti. So, ada isu yang timbul baru-baru ini di mana bermula 1 hari bulan Januari tahun depan, Johor akan revert balik kepada hari cuti yang asal, iaitu sebelum tahun 2014. Sebelum tahun 2014, Johor ni macam KL lah, cuti pada hari Sabtu dan Ahad. Tetapi pada tahun 2014, pertukaran cuti hujung minggu negeri Johor kepada Jumaat dan Sabtu diadakan. Dan satu keputusan telah pun dibuat dan titah pun dikeluarkan oleh Pemangku Sultan Johor, Tunku Mahkota Ismail, supaya cuti hujung minggu di Johor tukar balik kepada Sabtu Ahad. Saya rasa bila saya dengar berita ni, Syaril, it's a no-brainer lah. Kan? Saya buat SCZ semua. Tak ada siapa yang akan bantah, tapi tiba-tiba ada bantahan pula. Saya rasa memang saya agak ada orang akan bantah sebab dia ada mirip 3R sikit kan. Tapi okay, itu datang daripada contoh PAS. PAS cakap cuti hujung minggu pada Sabtu Ahad adalah peninggalan penjajah. Right. Tetapi yang tak 3R pun YB Hassan Karim, yang biasanya quite logical lah kan. Dia pun kata ia memberi penghormatan yang tinggi kepada rakyat Islam di Johor. Rakyat Johor yang bukan Islam menerima hakikat, budaya dan sejarah politik Johor, menganggap hari Jumaat adalah hari cuti di Johor. So dia menggunakan sejarah pula. Tapi secara dalam agama kita, ada konsep cuti tak dalam agama kita? Definitely not on Friday. Right. Definitely not on Friday. Yeah. Because kita ni tak pernah ada konsep cuti pada hari Jumaat. Dalam Al-Quran disebut dalam surah Al-Jumu'ah ayat 10, kemudian setelah selesai sembahyang Jumaat, maka bertebaranlah kamu di muka bumi untuk menjalankan urusan masing-masing dan carilah apa yang kamu hajati dari limpah kurnia Allah, serta ingatlah akan Allah banyak-banyak supaya kamu berjaya di dunia dan di akhirat. It's clear. After you solat, go and work lah. Yeah. Go and work. Go forth in the world. Go and forth. Go forth is the best message. Best message. Dan ayat ni juga diguna oleh Dr. Mazhar dalam kuliah dia bila dia menjelaskan benda ni. So saya rasa dari segi agama pun tak ada nas yang mengatakan bahawa hari Jumaat tu adalah hari cuti. Dari segi logik dia pun Mazhar, I saw the kuliah, Dr. Mazhar punya kuliah. Dia cakap logik juga. Dia kata kalau hari Jumaat tu adalah hari kerja, kemungkinan besar orang tu akan pergi solat Jumaat. Yeah. Sebab peer pressure. Yeah. Kan? Tengoklah kalau Bobby dia cari jalan tu lagi. Bobby sebab peers dia pun tak dia pun silap. Ya, betul lah. Tapi kalau peers biasa ni dia akan kata, aku tak nampak kau kat masjid tadi, kau sembahyang mana? Betul. Kan? Macam kita pergi sama-sama kan, kita pergi awal kita sampai tapi sejam awal. Tapi kalau hari Jumaat tu hari cuti, tak ada, dia duduk kat rumah mana orang tahu pun. Ataupun Dr. Mazhar kata orang Perlis dia pergi Siam, Muzafir. So dari segi logik pun ada. Dari segi kesan ekonomi ni, mungkin Syaril nak cerita sikit tentang kesan ekonomi. I mean you have to be in line lah. dengan the private sector. Kita nak jadikan SEZ ni. Betul. You know? Not much more. Memang itu macam KJ katakan, logik. Saya ingat pendengar kita pun faham. Dan tidak pun menurunkan status bagaimana kita meraihkan ataupun meletakkan agama Islam pada tahap yang tinggi. Yang ada konsep cuti ni hanya Yahudi lah, Sabbath kan, hari Sabtu. That's true. Itu memang Sabbath, dia tak boleh buat apa-apa. Tapi dalam Islam, go forth. Pas solat, go forth and conquer the world. Maybe there's a more basic question tu lah. Ada konsep cuti tak dalam agama kita? Memang tak patut ada cuti langsung. Ya. Ada. Itu kita tanya Dr. Mazhar dalam dia punya kuliah. Ada tak konsep cuti langsung dalam agama? Okay, dah selesai lah kot. So on RU Mufti kita nak tengok sama ada diteruskan, especially isu takrifan tu. Dan yang kedua, of course, dari segi keputusan Johor ni kita setuju lah, memang logical. Dan kita rasa siapa-siapa yang tak setuju ni memang agak jumut. Okay, kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod KS. Kita dah bincang banyak benda dah. Apa lagi Syaril yang kita nak bincang?
Nak bincang sikit pasal satu idea yang datang daripada Presiden UMNO, Thanos dan MVP sepanjang zaman. Tapi tak ada kena-mengena dengan politik UMNO ataupun politik parti. Lebih pada soal perumahan ni KJ. Di mana selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa eksekutif Majlis Tindakan Sara Hidup Negara. Panjang jawatan kuasa ni, tapi ni jawatan kuasa pasal kuasa hidup lah. Nakol. Bersetuju agar cadangan dasar perumahan negara meneliti pemberian pinjaman perumahan berjangka masa panjang. Basically nak mempermudahkan pembeli-pembeli rumah untuk dapat pinjaman yang lebih panjang supaya mereka lebih mudah mendapat pinjaman tersebut, dan perkara ini katanya akan dibincangkan oleh Kementerian Kewangan bersama dengan Bank Negara dan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Ini yang dikata oleh Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Dan pandangan saya KJ, secara ringkasnya saya kurang setuju. Kerana saya dah lama kurang setuju dengan obsesi ahli-ahli politik untuk mempermudah rakyat membeli rumah. Seolah-olah just because rakyat memang mahukan pembelian rumah, maka kita kena mempermudahkan segala-galanya tanpa mengirakan implikasi yang akan kena kepada pembeli rumah itu sendiri, iaitu hutang yang lebih besar dan hutang yang lebih tinggi. 76% daripada isi rumah di Malaysia ni tak ada simpanan lebih 3 bulan. Kita dah sedia maklum tentang harga rumah yang melambung tinggi, jauh lebih tinggi daripada peningkatan pendapatan. Pada saya, lebih sesuai kita fokus kalau soal perumahan ni, pastikan kita perangi kenaikan harga rumah dengan dasar-dasar yang berani. Misalnya ada cara untuk memastikan pembeli rumah kedua, ketiga, keempat itu ada kekangan tertentu. Misalnya lah. Dan juga lebih utama adalah meningkatkan kadar pendapatan rakyat Malaysia sebelum kita ajak ataupun kita menggalakkan mereka tambah hutang untuk beli rumah. Sebab saya tahu mungkin di kalangan ramai rakyat Malaysia ada status. There's a status that is attached to home ownership. Dan mungkin ini adalah legasi peninggalan generasi-generasi dulu. Saya rasa zaman sekarang KJ perlu lebih terbuka untuk cara lain. Contohnya kalau duduk di kawasan bandar dan kalau sewa itu lebih baik dan lebih mudah untuk cash flow, use that as an option. Dan kalau kerajaan nak tambah lagi mempermudahkan tanpa menyelesaikan masalah asas iaitu harga rumah dan pendapatan, saya rasa itu silap. Ya, cadangan HSM ni daripada Datuk Seri Zahid. HSM ni saya bagi istilah HSM untuk cadangan ni, hutang sampai mampus. So cadangan Datuk Zahid ni panjangkan hutang. So tempoh pinjaman tu 30 tahun tak cukup. Lagi panjang daripada 30 tahun. So hutang sampai mampus. Ataupun hutang yang akan diwarisi oleh masa PH 1.0 dulu ada idea kan daripada sebuah syarikat. Saya rasa untuk buat multi-generational loan. Wow. Ingat tak kerja zaman kerja intergenerational. So kita pinjam, betul anak kita kena bayar kan. Dan itu boleh memudahkan untuk kita beli. So dan satu lagi HSSM, hutang sampai semua pun bukan kita tapi anak kita, generasi seterusnya juga. Dan satu lagi benda asas kerja, sorry before you respond, ialah konsep pemilikan itu sendiri. Sedar tak? Kalau kita hutang dengan bank, sebenarnya kita tak milik pun rumah tu. The bank owns the house. It's not really you, but just because you don't want to. Title deed tu ada kat bank. Exactly. Dan saya masih lagi membayar tiap bulan. Dan it's not really my home until I finish bayar. Selain daripada apa yang Syaril cakap tadi tu, saya risau bahawa dasar macam ni sebenarnya dia yalah nampak macam dia selesaikan masalah, tapi dia sebenarnya tak selesaikan masalah. Dia melanjutkan masalah adalah. Tetapi I worry that sometimes idea macam ni dia datang dari sumber dia datang daripada orang yang akan untung. Siapa dia? Pemaju. Syaril tahu tak berapa banyak rumah yang siap dibina tapi tak terjual? Berapa banyak kerja? 22,000 unit bernilai 14 bilion ringgit. Patutlah ada overhang, dia kena let go lah. Dan overhang ni hampir 60% adalah kondominium, apartment yang dibina siap tapi belum lagi dijual, diikuti dengan rumah teres. Apartment saja 13,000 lebih unit yang dibuat oleh pemaju ni, yang tak fikir soal kemampuan, tak fikir soal supply, demand. Dia bina saja
So bila tak dapat dijual, dia bisiklah kepada kerajaan, why not buat loan yang sampai mampus ni. You know? Yeah. So dia memang tak address isu pokok ataupun root cause, iaitu kemampuan dan juga ialah kebolehan, kemampuan, gaji, dan mungkin tak melihat juga kepada satu lagi isu, iaitu what kind of houses are being built. Ya, sebab mungkin banyak yang tak dapat dijual ni adalah julat harga yang tidak mampu milik. So bila berlaku macam tu, takkanlah kita nak buat policy ataupun dasar yang memudahkan pemaju. That's not right. KJ bila beralih pendirian atau pandangan kalau saya tanya? Sebab saya mula-mula masuk dalam alam dewasa, saya pun pro untuk orang beli rumah lah. Kita ingat tak kita pernah buat skim rumah pertama skim rumah pertamaku di bawah pemuda. Saya rasa bahawa mungkin 5-6 tahun kebelakangan ni bila saya baca data, dan ada satu kajian sangat bagus oleh Khazanah Research Institute berkenaan dengan perumahan ini yang mengubah pandangan saya bahawa actually home ownership ini maybe it's not for everyone at all times. Mungkin kita boleh lewatkan hasrat untuk beli, bergantung pada keadaan. Mungkin kalau orang yang duduk kampung ada tanah sendiri tu lain. But if you live in KL, kawasan bandar, nak kena beli, nak kena hutang, dan orang ingat bayar harga rumah itu sekian-sekian, tapi sebenarnya bila tengok balik 35 tahun yang kita ambil loan tu, kita bayar double ataupun lebih daripada double sebenarnya. Dan banyak option lain kalau kita lebih fleksibel dari segi soal pemilikan itu. KJ sendiri, bila KJ rasa perkara ini berlaku? Saya lebih kurang pada masa yang sama lah, sebab banyak research yang telah keluar berkenaan dengan soal pemilikan rumah ni. Saya kalau boleh saya masih lagi menggalakkan orang memiliki rumah, tapi jangan sampai tahap dia memudaratkan kewangan dia lah. So isu balik kepada isu affordability, balik kepada isu kemampuan dan pendapatan. But back on this issue of availability, saya cari tadi statistik yang saya sebut sebab saya nak berkongsi dengan pendengar dan juga penonton KS. Dari segi rumah yang dah siap yang belum dijual, hampir 60%, 60% of this yang apartmen yang dah siap ni, yang belum jual ni, adalah julat harga 300,000 ke atas. 300, betul? 300,000 ke atas. Bukan rumah mampu milik lah. Yang banyak tak terjual ni bukan 300,000 ke atas, julat harga 500,000 sampai 1,000,000. So saya nak fikir di sini, dia orang buat untuk siapa? Dia orang buat untuk siapa? Tapi ada buyer lah maknanya. There is still in some cases ada buyer. Yeah, but clearly not enough. Not enough. Dan bila kita bagi kebenaran development order, takkan dia tak melihat kepada isu macam ini. Inilah tugas kerajaan sebagai kawal selia kepada industri macam perumahan. Kerajaan tempatan, perumahan dan kerajaan tempatan. Perumahan dan kerajaan tempatan. So you have a situation di mana you dah bagi kebenaran kepada mereka. Mereka bina rumah pada julat harga yang memang tidak mampu milik. Untuk kawasan itu. Untuk kawasan itu. Orang tak beli di kawasan itu. Dan developer terpaksa tanggung unit-unit yang belum dijual ni. Dan datanglah idea mengarut macam ni. So something is clearly broken dalam dasar perumahan negara kita. So kita harap bahawa dalam belanjawan ni mungkin ada usaha untuk melihat balik kepada dasar perumahan negara. Kalau kita teruskan dengan sistem yang sedia ada, yang seolah-olah bagi green light kepada segala benda yang pemaju minta, sedangkan memang pasaran dia tak ada, dan kita tambah beban hutang kepada terutamanya orang muda di Malaysia ni, saya rasa dia populis atas kertas, tapi dia sebenarnya memudaratkan kalau tak jaga betul-betul. Ya, sebab headline dia populis lah. You akan dapat loan. You boleh beli rumah. Tapi loan tu 50 tahun, 60 tahun bayar loan tu. Saya rasa that's not right. Kita kena tengok balik kepada dasar perumahan kita. Dan last point saya, macam KJ katakan tadi, soal pemaju buat rumah yang mahal, yang tidak ada pembeli yang mampu di kawasan itu, dia ada kesan yang sampingan kepada rumah-rumah yang dah sedia ada. Sebab the secondary market also will go up because the new products dah mahal, maka yang lain pun akan, yang dekat-dekat pun akan naik. Jadi dia ada kesan yang besar, bukan hanya kepada development tersebut, tapi yang sampingannya. Okay. Sebelum kita tutup episod ini, ada beberapa berita yang baru saja keluar. Minta maaf kalau Syaril tak sempat tengok berita ni.
Berita yang pertama adalah satu berita berkenaan dengan PMX, sebab belanjawan akan dibentangkan tak lama lagi nanti. PM telah pun sebut dengan jelas di satu majlis Associated Chinese Chambers of Commerce and Industry of Malaysia bahawa dia setuju GST adalah sistem percukaian yang paling telus dan cekap, tetapi dia kata high income first then GST. So saya nampak bahawa ini adalah kenyataan yang paling jelas bahawa he is ruled out GST lah for this parliament. Dia kata di sini GST akan tax semua. My view is give it a few years, make sure that the threshold, the level of income is raised to a minimum of 3,000 to 4,000 and then we can introduce GST. Right. So quite clear lah. So bukan parlimen ni lah, bukan tahun ni, tapi bukan sebelum pilihan raya. So saya rasa tak perlu lagi kita cakap soal GST lah. I think he has ruled it out for this parliament. Tinggal lagi untuk belanjawan ini sama ada kita nak melihat RON 95. RON 95, penyelarasan subsidi untuk RON 95. GST is out the window for this parliament. Done, gone. Dan sama ada dia akan umum yang pencen lah. Ataupun cukai-cukai lain lagi je. Cukai lain, ini ada satu berita. Inheritance tax. Inheritance tax. Tapi inheritance tax ni seolah-olah dia tak setuju. Yeah. Dia kata apa? Prime Minister conceded today that taxing the rich will discourage domestic investment. But gave assurance that he's open to after news reports that his administration could be reintroducing inheritance tax. So macam inheritance tax ni cukai kepada waris. Ya, cukai kepada pewaris lah. Kalau kita mewarisi harta daripada ibu bapa kita yang sudah tiada, maka kita kena bayar cukai atas nilai harta tersebut. Idea inheritance tax ni popular di kalangan pemikir-pemikir ekonomi berhaluan kiri yang menganggap bahawa kekayaan ini tak perlu diwarisi. Ya. Ataupun tak perlu diwarisi 100%. 100%. Ataupun kalau nak diwarisi kekayaan itu kena bayar cukai. Yes. Kepada state untuk kita mengimbangi ataupun create a more level playing field in society. Dan dilihat bahawa pada satu ketika inheritance tax ini sangat sesuai dengan pendekatan pengurusan ekonomi PMX, sebab PMX selalu sebut mahakaya. Dia nak tackle mahakaya. So bila berdepan dengan Associated Chinese Chambers of Commerce ni yang pasti mahakaya, dia kata saya faham bahawa inheritance tax ni boleh ada kesan kepada DDI. Pada apa dia kata? Domestic investment. Domestic investment. So to you lah. To you lah. To you yang kat depan crowd tu. So I don't know. Yeah. Okay. Any ada recent news tak ada? Itu sajalah kot. Yeah. Wow. Kita akan next episode barangkali akan mengupas bajet 2025. Ya, bajet bila pembentangannya? Hari Jumaat ini. Hari Jumaat akan datang ini. Okay, so episod selepas itu kita akan buat special episode on belanjawan. Okay, thank you. Terima kasih.